uh salam bahagia welcome to zairi ibrahim podcast uh today we have a special guest an iconic politician from johor tan sri share sabat and uh kita banyak nak perkara nak bincang tan sri ah terima kasih thank you uh, for having me yeah oh no, thank you for accepting our invitation kita ni amateur tapi <laughs> kita cubalah ya yeah? uh Perkara yang saya nak timbulkan the first point lagi nih Sri, is this the my but before I come to that I must first introduce you lah banyak yang yang muda-muda mungkin don't know you very well kita ni golongan lama ya yeah? uh, Sri, hari ni dia orang politik amno uh, saya kata iconic sebab dia ni uh, masa dulu lah saya ingat lagi dia independent candidate dia dia bertanding calon I don't know what is your label your brand but I think is keychain ke something like like. kunci kunci tiga kunci tiga kunci, <laughs> tiga kunci. <laughs> dia lawan parti Amno dan BN the mighty Amno under Mahathir masa tu and he won tapi Joe has always produced this uh, outstanding Amno politician yeah uh, of course lah yeah, the famous uh, Dato' on, Tun Ismail Tun Musa Hitam and so on and so forth yeah? and also Tan Sri Shari jadi we are glad that he can come and talk to us of course about UMNO mainly okay yeah? Dia orang sakit ni Tan Sri dia <laughs> kalau kita pergi hospital kalau kita tenat they send you to uh, What they call uh, intensive care unit, kalau tenat, yeah. And my question to you is, is Amno tenat or is Amno on the way to recovery? Well, um, ada yang kata kita ni dah macam kapal nak karam, kapal uh, itu. Tetapi apapun kita kena ingatlah bahawa uh, keadaan, ya, keadaan suasana situasi politik dalam negara ini uh, mungkin akan berubah ya. Um, kita boleh lihat balik kepada masa yang lampau awal-awal dulu sebelum saya pun masuk politik. Pada tahun 69 UMNO pun UMNO dan Perikatan Perikatan ketika itu alliance ketika itu pun berhadapan dengan hmm. keadaan yang sungguh tenat. Yeah. Uh, kita hampir kalah Selangor ya dan uh, dan kita berada dalam keadaan yang meruncing Bagi UMNO itu sendiri ya. um, Ketika itulah UMNO, uh, PAS menang DAP menang Gerakan menang Perkemas menang Dan MCA pun dalam keadaan yang lebih kurang samalah ya, Ketika itu Dan itu semasa saya belum lagi mas menyertai politik Dan uh, kalau saya impas kembali kepada keadaan ketika itu Uh, ada beberapa fakta yang akhirnya membawa balik UMNO uh, kepada kemuncak politik. Ya? Balik semula daripada keadaan yang lemah, yang teruk balik semula kepada keadaan sehingga terus menerus uh, memimpin negara uh, sehinggalah 60 tahun kemudiannya. Ya? Jadi maknanya dalam keadaan yang kritikal atau krisis ketika, ketika itu saya nampak dan ada sebabnya saya menyertai amno ketika itu satu adanya kepimpinan yang wibawa ya dan kedua kerajaan parti-parti dalam kerajaan juga mempunyai rancangan dan mempunyai master plan mempunyai satu plan untuk memulihkan negara saya rujuk kembali kepada ketika itu... ...bagaimana Al-Raham Tun Abdul Razak... Eh, ...merupakan seorang pemimpin yang memberi semangat kepada saya... ...memberi sebab bagi saya untuk sanggup menyertai UMNO. Dalam usia saya 24-25 tahun ketika itu... ...lepas saja daripada bangku sekolah... ...ditawar kerja untuk uh, Tun Musa Hitam... Uh, ...sebagai setiausaha politik kepada Tun Dr. Ismail... ...tapi berkhidmat dengan Musa Hitam... Uh, practically my first job lah i was supposed to be working for a bank what's i had a bank scholarship in the university i was supposed to work for the bank but along came this offer and this offer came from someone who also was an inspiration to me ya yeah, iaitu Tun Musa Hitam ketika itu Encik Musa Hitam tetapi yang menjadi inspirasi bagi saya ketika itu ialah saya lihat kepada UMNO dan Perikatan Nasional ataupun Barisan Nasional selepas itu ialah adanya pemimpin dan barisan pe kepimpinan yang memberi satu harapan. harapan dan semangat ya kepada saya sebagai seorang anak muda saya lihat kepada Tun Razak saya lihat bagaimana dia uh, bersungguh-sungguh untuk membangunkan negara dia tidak mempunyai agenda yang lain dia mempunyai uh, kerek watak yang begitu boleh dipercayai ya dan dia mempunyai prinsip perjuangan yang jelas uh, dan saya daripada luar melihat, eh, this is a leader who I can uh, uh, support and I can aspire, be inspired by. Ya, Tun Razak, hmm. uh, Tun Abdul Razak. Masa tu ada Tun Razak, ada Tun Dr Ismail, ya, ada Hussein On dan yeah. ada Musi Hitam juga. Hmm. Dan uh, satu lagi daripada daripada pada keadaan itu, ketika saya mula masuk ke dalam menyertai politik, ialah um, kepimpinan Tun Razak ada satu plan yang dipanggil sebagai Dasar Ekonomi Baru. Dasar Ekonomi Baru yang bertujuan untuk menyusun semula masyarakat. Untuk membasmikan kemiskinan. Jadi, bagi saya sebagai anak muda ketika itu, dalam krisis yang UMNO hadapi dan dalam negara yang dihadapi oleh negara juga, saya melihat adanya Uh, pemimpin yang boleh membawa kepada inspirasi yang boleh membawa inspirasi kepada anak muda sebagai saya pada ketika itu dan juga kepada negara dan juga satu pelan tindakan dasar ekonomi baru yang mempunyai makna uh, bagi saya ya uh, sebagai satu cara untuk menyelesaikan masalah dalam negara ketika itu ya uh, itu itu maknanya jadi kalau kita lihat kembali kepada keadaan amno hari ini right Tentulah bagi orang yang nak melihat balik kepada Amno, mau keyakinan kepada Amno, dia akan melihat juga kepada pemimpin-pemimpin barisan pemimpin yang ada dalam Amno dan juga nak dan akan bertanya, what is your plan? Ya. Ya. Apa plan? Apa plan tindakan Amno dalam keadaan Amno hari ini lemah? Ya. Ya. Itu eh, itu sebagai jawapan awalnya lah. Awal, ya. Ya. Thank you. Eh, jadi saya memang bukan saja Tan Sri masa itu, ramailah anak-anak yeah, muda sure. macam saya juga lah. Ya? Mm. Saya pun tak ada minat politik sebenarnya. Mm. I was saya mula dengan apa uh, kerja-kerja kerja-kerja uh, biasalah di Kota baru masa itu. You know? And I join yeah. I'm not a bit late. Tapi because of all those things lah, we yeah, right, want to it? help the country. That's yeah? right. My question now to you is, the, do we have such leaders now? Do we have a plan? Do we have uh, uh, dasar? Do we have uh, benda yang boleh meyakinkan orang ramai? Kerana saya melihat lah, last daripada 2018 si? Bukan saya 2018, daripada 2013 pun saya dah nampak, you know, kekurangan sokongan UMNO ni. Dan yang untung daripada situ ialah PAS. Hmm. Ya, yang seolah-olah orang telah berkata, harapan Melayu, orang Melayu khususnya, ialah PAS dan at some point dia kata bersatu although i don't know what is the position now tapi balik kepada amno what do we have that plan macam dulu to to revive the party ya uh, oleh itu saya rasa gini uh, kita tak boleh menafikan bahawa pemimpin-pemimpin amno -pemimpin yang uh, di hadapan yang telah mengambil tempat-tempat mereka di dalam barisan kepimpinan negara merupakan mereka yang berpengalaman mereka mempunyai pengalaman sebagai menteri, pernah menjadi menteri besar Mempunyai uh, latar belakang yang baik dan kuat Dan apabila mereka diberikan uh, kedudukan dalam jemaah menteri uh, Menjaga kementerian itu, kementerian ini uh, Yang jelas, they perform yeah? Maknanya, uh, berbanding dengan uh, mereka yang lain yang duduk jawatan-jawatan dalam Jemaah Menteri juga daripada PKR daripada DAP uh, kita saya lihat bahawa sebenarnya pemimpin AMNO yang ke depan ni mempunyai pengalaman dan can and can perform mereka boleh uh, boleh menunjukkan kebolehan dan boleh uh, uh, melaksanakan tanggungjawab mereka dengan baik. Alright, we have these leaders, right? Unfortunately, <laughs> unfortunately, uh, apabila masa tu berjalan. Right? Apa Apabila masa itu berjalan, mereka yang ada pengalaman ini akan juga menjadi tua. Jadi kalau kita lihat kepimpinan dalam AMNO yang hari ini, uh, presidennya 70 lebih tahun, umur 70, yang lain pun uh, dekat 70, Betul. yang hmm. ada yang yang bawah 60 je mungkin dah uh, apa ni Jogani eh ya, Datuk Jogani mungkin I think I think he's just coming to 60 or 50, uh, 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 late 50s kan. Jadi bermakna kalau 5 tahun lagi mereka akan menjadi tua, right? Dan satu fakta yang al bawa Tun Razak bawa dulu ya ialah bagaimana di perkenalkan pelapis-pelapis yang Tun Musa beritahu kepada saya fit the system cari orang-orang yang kebolehan, yang ada kebolehan, yang ada um, kelebihan sikit masukkan mereka dalam sistem dan kita lihat ketika itu bagaimana ramai orang muda yes, ya yes. daripada area Mokhtar Hashim, rais yatim hmm. ya. Uh, begitu ramai yang lain ya, yang muda yang muncul sebagai bukan sebagai derazak boys tetapi sebagai the pelapis kepada the Razak boys. Eh, Razak boys ni termasuklah Tengku Razali, Musa Hitam, anu uh, dan yang lain sebab segenerasi se, se dengan mereka. Tetapi sudah ada pelapis diperkenalkan. Uh, dan itu kerana kita menguasai keadaan dan politik ketika itu. Jadi pem, uh, pembinaan pelapis the new the new the next generation was able to be done and undertaken because we had we had this uh, we had power and we could train them in the system. Yeah. Jadi macam umpami saya bermula sebagai statut politik, lepas itu bertanding, menjadi statut parlimen, menjadi timbalan menteri, uh, timbalan menteri kewangan, timbalan menteri uh, perdagangan dan perindustrian, akhirnya menjadi menteri. Jadi bermakna saya uh, bila menjadi menteri masuk kabinet pun sudah mempunyai pengalaman di dalam pentadbiran, ya. Yeah. Uh, tetapi bagi hari ini kerajaan umpamanya kerajaan yang ada hari ini yang berpengalaman betul ialah perdana menteri ya. yang lain-lain uh, daripada partinya ialah orang muda yang tak ada pengalaman mentakbir yes. kalau dulu umpamanya PKR umpamanya adanya uh, Adanya Azmin Ali, umpamanya dia menjadi Menteri Besar, uh, Al-Yaham Khalid Ibrahim ya, yang sudah <tik> di, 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 di tendang keluar pun mempunyai pengalaman pentadbiran dan mempunyai kelayakan dari segi ke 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 pengetahuan dan sebagainya. Dan hari ini bila PKR, ya, PKR, uh, Pakatan Harapan yang diketuai oleh PKR, uh, Anwar muncul sebagai perdana menteri dia jelah yang ada pengalaman yang lain-lain menteri-menteri yang kanan bagi kepada dia pun uh, tidak mempunyai pengalaman yang sehebat mana uh, bila timbalan presidennya Raf Rafizi Ramli tak ada juga ada pengalaman banyaklah dari segi cakap dan formulanya sebagainya tetapi tak berkesan ya tak berkesan kerana tak membawa kebijaksanaan atau dari yang boleh datangnya daripada pengalaman dan pertimbangan yang Uh, yang datangnya daripada pengetahuan ya dan uh, tetapi bagi wakil-wakil daripada AMNO they out, they, out, they shine they outshine the rest ya uh, tetapi setakat itu jelah so what next what's next hmm. how do we capitalize on that so balik kepada kita how different how are we with uh, uh this unity government okay unity government atas kehendak dan uh, titah daripada tuanku nak stabilkan politik tetapi adakah uh, dalam masa itu orang boleh nampak bezanya ya yeah, bezanya amno uh, pemimpin-pemimpin amno yang ada dalam kerajaan perpaduan Daripada mereka yang juga berada dalam kerajaan paparan, is there a difference hmm. or are we all saying the same thing? Is there going to be so such collective responsibility that you cannot distinguish yourself, right? Hmm. And uh, and of course the next the, I I see when it comes to the plan, uh, that is what they they have announced this. uh, um Malay Congress Apa? Uh, Congress economy Congress economy Congress I'm not so sure what what they call it because I'm not involved right <laughs> anyway uh, and then you will have this ideological uh, split yeah this ideological difference between uh, Rafizi Ramli who is heading it right and the group of Amno ministers who actually want it. And now it is being led by uh, the Minister of, Eko, of Economy atau Men Eko lah Men saya panggil dia Men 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 Eko yeah Menteri Ekonomi dan dia pun mempunyai uh, perbezaan dari segi ideologi. Antara di, di dia sebagai seorang yang datang melalui politik PKR, politik uh, Pakatan Harapan dan sebagainya, dengan AMNO yang datangnya dengan politik AMNO uh, dan Barisan Nasional. Ya? Hmm. Jadi uh, yang so apa yang menarik minat saya lah pada akan, masa akan datang ini ialah untuk kita perhatikan apa akan hasil apa hasilnya daripada Kongres Ekonomi ini. Ya? Kalau dalam keadaan Uh, kita kena faham adanya latar belakangnya mungkin adanya perbezaan ideologi uh, dalam keadaan uh, yang UMNO ni condong kepada Melayu dan Islam ya yeah? uh, kepada uh, yang mengetuainya nya iaitu uh, menteri ekonomi uh, kerajaan perpaduan yang datangnya daripada PKR yang mungkin mempunyai hmm pandangan yang agak berbeza ya yeah? uh, sedikit saja. so i think it's going to be interesting if we watch yeah. uh, the results of si, this conference. si tan sri baik saya saya bercakap ni pun sebagai ahli biasa lah ya yeah? <laughs> yeah? masih ahli ke masih ahli oh alhamdulillah masih ahli okay. Okay. saya bertanding uh, MKT baru ni oh. ah. tapi tak dapat berapa entahlah um, tapi uh, tak maklum, mudah tak ada ya, yeah, tak, tak mudah, mudah lah. lah, pasal kita patronage system ya? Yeah, yeah. yeah? kita tak ada patron susah ya tapi saya sebagai ahli abno sekarang ni yang masih lagi meni, me, apa, menaruh harapan about change about perubahan hidup kembali abno Saya so, guys sebuah parti yang yang pintar yang relevan uh -huh. yang boleh membela rakyat lah pada saya ya dan bukan saja membela rakyat Melayu, Melayu tapi membela negara ini ya jadi yang menjadi kebimbangan saya ialah i don't see the sign uh -huh. of revival I don't see of this country or of no, of Amno. <laughs> oh, Amno. Yeah. I see. Okay. Of Amno because uh. pada saya lah because sebagai Amno member, you know, saya melihat kalau lah kita tidak ada misalnya kita punya favourite apa sistem sekarang ni, ini kita tak ada pertandingan, you know? dah lama lah sejak Mahathir dulu lah. Number one, number two tak boleh bertanding. Number one, number two tak bertanding. Number one, number two tak bertanding. Yeah? And I think that in some way has resulted in our apa kita menjadi lemah? Kita tidak ada a new blood in the party, you know. And the the power of the president now is just as as autocratic as the Mahathir dulu. <laughs> I mean the way I look at it. And that's why pada saya lah, I would rather see AMNO out of this government. ni hati kecil saya lah, <laughs> because you either be effective, you berkesan. That to do what you want to do as a party and to explain to the rakyat apakah yang dasar ekonomi kita sebenarnya yang kita nak lakukan. Pembaharuan dalam education ke, dalam pertanian ke, dalam apa-apa yang penting untuk orang Melayu ni. Takkanlah kita nak cakap pasal gig ekonomi je. <laughs> ha? Gig ekonomi is, uh, of course, we have to take care of those boys lah. Tapi, there are a lot of bigger issues. And I don't see I'm not capable of putting as a partner you know kita si sitansi bila kita berkongsi ya eh, sama ada rumah tangga ke kita kongsi bisnes ke we must have some strength to contribute to contribute uh -huh. we must be able to have That, some strength and to and if you don't contribute yeah. there is a there's a gap there's a gap there's a gap, uh, there's a gap. So, and the gap so, is so, not just in the seats yeah Or in the power In the yeah. political power But the, the gap should be In the thinking power it's, it's Yes Dan the right. dia tidak boleh Tidak uh, we, we are not able to get The the maximum Out of our membership Kita hmm. tidak boleh Memberangsangkan mereka Because kita takut PKR marah ke Anwar marah ke DAP ke DAP very powerful hmm. huh? Kalau dulu Tan Sri Kalau dulu <laughs> Timbalan Menteri Kewangan To me it's important job UMNO ada jugalah huh? Sekarang ni DAP pegang hmm ha? dan kita tahu lah timbalan menteri lah yang lulus semua tu apa genting lesen ke lesen nombor ku ke this a billion dollar business transport logistik ya ha? DAP pegang ha? how do we develop the country just by being a deputy prime minister I, I don't see it. jadi saya nak tanya Tan Sri lah I am out of the loop in, I pun tak tahu kan apa lah. What is the membership of UMNO? Apa yang dia hendak sebenarnya? Saya ini pun bukan ada loop apa-apa pun. <laughs> <laughs> sebenarnya uh, saya mempunyai pendirian pandangan saya sendiri. Ya. Uh, saya masih berpegang kepada uh, keperluan untuk politik UMNO dan politik negara ini di dimodernkan lagi. Hmm. Ya ia bukan hanya mesti bergantung kepada apa pemimpin individu hmm. kalau kita katakan dalam masalah commercial uh, uh, perniagaan kalau kita ada kita seorang pemimpin tak ada the one great leader lah then kita kena bergerak, bergerak kepada uh, as, apa satu satu kumpulan, kepimpinan satu ke kumpulan, yeah, collective leadership. Yeah, yeah. Yeah. Kalau kita brand kita tak kuat, kita kena ada co-branding. Yeah. Yeah. Ini maknanya lah. Yeah. Jadi maknanya kalaulah dalam keadaan ini kita sedar bahawa uh, kita lemah sebagai dari segi kepimpinan itu lemah, uh, individu ada seorang saja tak cukup. Maknanya kita kena lihat kepada satu munculkan satu pasukan. Yeah satu pasukan. Maknanya kalau presiden sahaja tak kuat kita kena tambah tokoh tambah dengan kekuatan timbalan presiden. kerana itu menjadi umpamanya menjadi uh, cara kepimpinan Tun Abdul Razak dan Tun Dr Ismail yes, right yes, yes, that was a very uh, very potent, potent uh, partnership, partnership. Yeah. kan jadi uh, ketika itu kalau setakat Tun Razak saja uh, mungkin dia uh, a great leader tetapi bila tambah lagi dengan Tun Dr Ismail uh, kepimpinan itu makin bertambah kuat right jadi uh, caranya ialah kalau kita acknowledge ataupun mengakui ini ada masalahnya. Jadi mestilah kita melihat cara bagaimana untuk AMNO mempunyai uh, satu gambaran di luar itu sebagai satu kepimpinan kolektif yang kuat. Right? Daripada timbal, uh, presiden, timbalan presiden, naib-naib presiden kesemuanya, ketua pemuda, ketua wanita, ketua putri as a collective. Ya. Yeah? Uh, dan untuk mengelak juga keadaan adanya dituduh Seperti mana hmm. <laughs> dituduh tadi sebagai autokratik ya? hmm. Kita punya personaliti ini boleh jadi autokratik Tetapi kita ber, boleh juga berfungsi Berfungsi Di dalam demokrasi kan yeah. Yeah. Secara yang demokratik Itu tak menjadi masalah Karakter kita, watak kita mungkin autokratik Tetapi demokrasi itu Ataupun collect uh, uh, rundingan uh, Perbincangan bersama Boleh lagi diteruskan jadi caranya saya rasa ialah kalau kita lemah dari segi uh, image kepimpinan seorang tak boleh kita tak boleh apa mempunyai kepimpinan yang uh, yang single yang kuat yang seorang yang kuat dan we have to talk about a collective, collective shape yeah. yang kuat ya yeah? collective maknanya orang pun tahu oh everything is decided collectively there is great consultation there is uh, it comes even if it is not right down to the to the divisions then it comes into um at, at least at the supreme council right okay satu uh, tetapi dalam keadaan itu bagaimana pula kita kena um, melihatkan bahawa uh, kepimpinan ini ya kepimpinan parti ini Uh, juga boleh membawa adanya hubungan yang kuat dengan uh, parti, apa dengan kepimpinan di bawah ya dan um, bahagian negeri dan sebagainya maknanya adanya dan ada orang-orang boleh orang ramai yang melihat tahu es adanya consultation weather dari segi Johor tu ada consultation selalu uh, Selangor ataupun di uh, Perak ada consultation Perak ada Pahang dan sebagainya ada consultation Negeri Sembilan dan sebagainya jadi um, that's uh, that's important lah at the same time bila saya bercakap tentang memodernkan parti ya memodernkan politik uh, saya terserem, ter, ter, ter agak terperanjat bila lepas 2018 Uh, apa yang saya fahamkan faham selama-lama ini bahawa ada bahawa akaun politik parti politik itu ialah satu yang secret yang tak boleh orang cuit ya hmm. tak boleh hmm. orang kacau rupanya dia boleh dijadikan soal persoalan dan bawakan kepada mahkamah hmm. you know? Whether, when you have political uh, party uh, party funds political funds Uh, nobody, there is an unwritten rule, katakan, uh, it is has to be, has to, you cannot touch it, you cannot question it. Yeah. Uh, tetapi kita ni tak cukup dengan dengan peraturan-peraturan itu, kita tak ada peraturan-peraturan itu. Sebab itu kalau kita, saya lihat kepada keadaan ini, kita kena ubah, bawakan keadaan dalam masa kita lemah ini, ubah, bawakan satu keadaan di mana uh, politik itu, pendanaan politik itu harus diaturkan secara undang-undang ya mestilah ada umpamanya okey uh, uh, sumbangan daripada uh, parti daripada kera dana kerajaan yang akan membiayai uh, kegiatan parti-parti politik kerana antara uh, usaha yang harus kita lakukan kalau kita nak memodernkan pemikiran politik di kalangan rakyat sendiri mesti ada political education yeah. Siapa yang nak buat political education ini? Hmm. Ya? Yang kalaupun nak buat political education, takkanlah kita harapkan kepada SPR, hmm. ya? ataupun kepada sekolah. sekolah. Sekolah pun dah kelam kabut dengan berbagai-bagai isu. Siapa nak buatkan political education? Political education ini mustahil kerana umpamanya dari segi kita ambil contoh hari ini je lah yang berlaku di dunia ini tentang soal Gaza. Ya? Hmm. Bagaimana persepsi? masyarakat barat tu terhadap orang gaza dan rakyat palestin ya begitu macam seolah langsung uh, mereka tak wujud ya mereka tak dia tak men mau menerima bahawa inilah kumpulan rakyat yang duduk di gaza yang telah dinafikan hak asasi mereka berkurung dalam penjara yang terbuka ditindas dan sebagainya pasal semuanya dengar naratif yang datangnya daripada Israel, hmm. ya, dan Israel mempunyai kawan-kawannya di Amerika Syarikat, di, di Germany, di Britain, di apa di negara Barat, ya, S sampai semua percaya apa yang um, media arus perdana membawa kepada televisyen dan sebagainya katakan bahawa oh ini apa ni orang Gaza ni Hamas ni adalah pengganas dan sebagainya dan Israel harus membalas dendam membalas segala apa yang dilakukan oleh Hamas. Hmm. Jadi naratif dan persepsi naratif itu membawa kepada persepsi. jadi kalau kita yang rakyat Malaysia ni tak mendapat pendidikan dan tidak mendedah memahami cerita-cerita ini isu uh, hak asasi ya. Yeah? Uh, mengapa umpamanya di Afrika Afrika Selatan boleh membawa kes terhadap Israel ya kerana dia melalui proses itu dan sedangkan dia, dia, uh, dia terasa dan kita umpamanya negara yang utama yang menyokong uh, kumpulan uh, kumpulan kulit hitam hmm. dalam soal apartheid kita hmm tidak kita tak menyokong kepada Afrika Selatan, Selatan yang diperintah oleh kumpulan minoriti putih yeah. kulit putih ya dan kita berjuang untuk mem untuk menghapuskan apartheid hmm. dan daripada apartheid di Afrika Selatan dibawa kepada sokongan kepada Palestin semasa Mandela masih hidup lagi yeah. ya dan cuba kita lihat ke bagaimana Namibia umpamanya mengutuk Jerman kerana menyokong uh, menyokong Israel, ya. Yeah. Dia kata engkau ni belum belum bertobat lagi. ya. engkau lah yang melakukan berbagai-bagai kekejaman, penindasan kepada orang orang aku. Yeah. Engkau ni sekarang nak sokong pula Palestin. Tetapi adakah orang orang kita ya memahami apa isu itu di Palestin? Jadi sebab itu dari segi uh, politik negara pun saya uh, ber berpendirian bahawa mesti ada political education supaya parti politik pun yang melak yang mem yang membuat political education itu melaksanakan political education itu mendidik hmm. dari segi uh, apa what is politics all about ya yeah? hmm dan sebelum itu mesti lah amno kata oh ini this is what we stand for ya inilah pendirian kita inilah perjuangan kita tapi kita tak boleh cakap kita ni hanya agama bangsa dan tanah air kita boleh kata okay, uh, kalau sekurang-kurangnya kita kata kita ni yang mendukung perlembagaan right then at least ya dalam, dalam kita mendukung perlembagaan political education pendidikan politik yang terpenting bagi orang amno dan bagi mereka yang berminat untuk menyertai politik ialah perlembagaan. Yes. Ya, asas itu yang asas perlembagaan itu. Ya kan? Jadi sebab itu um, kita kena berbalik semula lah eh, kepada soal what are we? Dan saya berjaya bila saya berbual dengan uh, Datuk Seri Zaid satu ketika dulu menyatakan kepada Datuk Seri Zaid, cuba kita istiharkan apa kita punya ideologi. Datuk Seri Zaid istiharkan progressive konservatif. Orang ketawa lah. Tapi progressive konservatif. itu pun juga ialah satu bentuk ideologi politik. Itu asasnya kita konservatif dari segi kita mempertahankan perlembagaan, kita mempertahankan agama. Ya. Kita bukan sekular. Ha? Itu mustahak. Pasal negara kita ni hybrid. Adanya sekular. Adanya di kononnya sekular kerana kononnya kerana kita ada perlembagaan. Tetapi kita ada kekuatan agama dan undang-undang agama di peringkat negeri dan kuasa negeri itu dan bagaimana ia menjadi satu hybrid berbeza pula dengan Sarawak dengan Sabah ya kalau bandingkan dengan semenanjung tanah Melayu ni kan semenanjung Malaysia ya jadi uh, uh, pada saya ialah uh, soalnya uh, mungkin perlu yang ke, yang perlunya ialah adanya Amno uh, bermula melihat kepada perjuangannya sendiri asas ideologinya dan tawarannya kepada rakyat kepada rakyat ya, ya. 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 dan dan juga terlibat dalam satu proses political education yang harus dibiayai oleh ya. uh, dana kerajaan ya dan soal kepimpinan tu akan datanglah itu kita itu biasalah ada kadang-kadang ada tokoh ada tak ada tokoh dan sebagainya okey tan sri saya kita akan rehat uh, sekejap kerana saya nak sambung dengan uh, uh, something that you said just now about political education uh, khususnya dari segi uh, politik wang politik patronage, politik dan saya nak timbulkan ini sebab saya sedih lah. walaupun kita semua menentang rasuah dan salah guna kuasa tapi yang kena ni nampaknya semua pemimpin-pemimpin amno yang ada juga jasa mereka ya jadi penyakit ini is not peculiar to amno amno atau bekas pemimpin amno yang kena tu because they're not in power jadi kalau kita tak ubah cara <laughs> ni orang yang ada in power hari ni pun mungkin kena juga besoklah ada, besoklah kalau kalau hilang pula power Yeah. so this cannot continue ya yeah. So we will talk a bit about this uh, after a uh, short break. Thank, Thank you. you.